ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونسته ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد يا سهر صاحب الفضيلة تنهجي عبد الغني دان سلوره جواتان Hadirin dan hadirat sidang jemaah para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian Pertamanya Alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pada tengah hari ini kita dapat bersama sekali lagi berkumpul Bagi kita menyambung majlis pengajian bulanan kita Pada membahaskan berkenaan dengan fiqah salat Berkenaan dengan fiqah salat dan oleh kerana perbahasan kita adalah perbahasan fekah Fekah ini ia berkembang dengan soal dan jawab Jadi sebab itu jika sekiranya tuan-tuan ada sebarang persoalan Yang berkaitan dengan topik perbahasan kita ini Maka saya alu-alukan untuk kita bincang bersama dalam kuliah kita Maknanya ada soalan sahaja, terus tanya soalan Jika ada keperluan hadirin sidang jemaah Tanpa kita perlu tunggu pada penghujung majlis untuk kita bertanya atau tanpa perlu kita buka kepada sesi ruangan tertentu boleh saja terus tanya soalan. Dan pada hari ini kita akan masuk kepada topik syarat-syarat sah salat, syarat-syarat sah salat. Pada bulan yang lepas kita telah menceritakan berkenaan dengan syarat yang pertama. Yaitu syarat sah salat yang pertama adalah sucinya tiga perkara ke atas diri seseorang yang ingin menunaikan salat. Sucinya tiga perkara ke atas seseorang yang ingin menunaikan salat. Yang pertama sekali adalah pakaian. Maknanya sucinya pakaian seseorang itu daripada najis. Sucinya pakaian seseorang daripada najis. Itu satu. Yang kedua, sucinya tubuh badan seseorang daripada najis kadang-kadang pakaian dia bersih daripada najis tapi dekat tangan dia sebagai contoh ada najis maka yang ni pun tidak sah solat kerana syarat sah solat bukan sahaja badan atau pakaian kena suci daripada najis tubuh badan orang yang solat pun sama juga dan syarat yang ketiga adalah sucinya tempat solat daripada Daripada najis Sucinya tempat salat Daripada najis Jadi maknanya Kawasan kita nak menunaikan salat Di situ perlu suci Daripada sebarang najis Dan pembahagian najis Kita telah sebutkan Pada kuliah bulan yang lepas Maka saya dah ceritakan Najis terbahagi kepada tiga Iaitu najis yang ringan Atau dikenali mukhaffafah Najis sederhana Disebut juga sebagai mutawassitah Dan najis berat yang disebut sebagai najis mughallazah. Nah kita dah kata cara kita mudah nak tahu najis yang tiga ini, kita kena ingat begini sahaja. Najis mukhafafah hanya ada satu je contoh dia. Iaitu air kencing bayi lelaki yang tidak makan kecuali susu ibu. Dan usianya di bawah berapa tahun? Dua tahun. Nah, ini kita sebut pada bulan yang lepas. Jadi selain daripada itu, bukan mukhafafah. Jadi mukhaffafah hanya ada satu contoh saja. Kemudian yang kedua najis mughalladhah hanya ada dua contoh saja. iaitu khinzir ataupun babi dan juga al-kalb iaitu anjing. Dan juga kata para ulama dan segala haiwan yang terhasil daripada salah satu mereka ini. Maknanya kalau kacukan antara anjing dengan kambing sebagai contoh lahir anak maka anak itu pun mughalladhah juga sekiranya berlakulah sekiranya berlaku Maknanya selain daripada dua ini dan selain daripada yang yang najis mughaffafah kesemuanya adalah najis apa? mutawassitah. Selain daripada mughalladhah dan mughaffafah ini yang kita sebutkan ada tiga, kamu bila dicampurkan Maka semua itu adalah najis mutawassitah, najis sederhana. Seperti darah, seperti nanah, seperti air kencing manusia, seperti najis manusia, seperti air kencing haiwan, seperti air ke air penajis haiwan, seperti air mazi, seperti air wadi dan yang seumpamanya, maka semua itu adalah najis. Jadi apabila kita nak salat, kita wajib bersihkan, maknanya tidak adalah bersihkan semua najis tersebut daripada tiga perkara iaitu daripada badan kita daripada pakaian kita dan juga daripada tempat solat kita itu syarat yang yang pertama dan syarat yang kedua hadirin dan hadirat yang saya muliakan syarat menjadikan solat kita sah yang mana jika tidak ada solat kita tidak sah adalah kaifiyatu al-ilmu bidukhulil wakti kita perlu ada ilmu dalam bahasa kita mengetahui telah masuknya waktu salat mengetahui telah masuknya waktu salat dan mengetahui telah masuk waktu salat ini merujuk kepada salat fardu kerana salat fardu yang mempunyai waktu Adapun salat-salat selain daripada salat lima waktu Kita tak disyaratkan untuk kita mengetahui masuk waktu Contoh salat fardu jenazah Mana kita tahu dia nak mati bila Jadi tak disyaratkan mengetahui masuknya waktu mati jenazah tu Jadi apabila kita kata mengetahui masuknya waktu ini Hanyalah merujuk kepada waktu salat lima waktu itu Kerana salat lima waktu itulah salat yang berwaktu Ya Allah kata Inna salata kanat alal mu'minina kitabam mawquta salat merupakan kewajipan berwaktu ke atas orang yang beriman dan salat itu adalah salat fardu lima waktu sehari semalam jadi wajib maknanya kalau kita salat dalam keadaan waktu belum masuk macam sekarang ni katalah waktu zuhur belum masuk waktu zuhur satu setengah kita sekarang berapa satu lima minit katakan jadi kita pun salat zuhur sekarang kita kata lagi satu setengah panah kita nak salat sekarang sejuk sikit tak boleh. Kalau kita buat, solat kita tidak sah juga. Kenapa tidak sah? Kerana belum masuk waktu. Hadirin dah hajarat. Dan disebutkan di sini, kaifiyatu ma'rifati dukhulil wakti. Macam mana cara kita nak tahu waktu solat tu masuk, macam mana cara dia? Jadi cara dia disebut oleh penulis kitab di sini, yang pertama, pengetahuan kita tu pengetahuan yang yakin. Al-ilmu al-yaqini. Pengetahuan yang yakin ni, dia kata, bi'ayya'atamida ala dalilin mahsus. Seseorang itu Dia berpegang kepada dalil yang boleh dilihat Ataupun boleh dirasa Ataupun boleh di, diketahui Karuk yati syam Seperti dia melihat kepada matahari Wahia tagrubu fil bahar Ketika matahari terbenam di laut Sebagai contoh Maknanya dia tengok kepada matahari Sekarang ni matahari terbit ke Matahari terbenam ke Matahari sekian uh, ke Begitu Jadi daripada situ dia boleh tahu Waktu solat telah masuk ataupun dengan cara apa ataupun dengan cara ijtihad ijtihad ni bi'a ya'tamida ala adillatin zanniyatin zata dalalatin ghairu ghairu mubasharah. seperti dia tengok kepada bayang-bayang seperti dia tengok kepada bayang-bayang kalau macam contoh dia kata bayang-bayang objek itu adalah sama panjang dengan objek maknanya kalau kita berdiri di bawah panah matahari bayang-bayang kita sama panjang dengan kita yang itu makna telah masuk waktu Zuhur. Itu makna telah masuk waktu Zuhur. Tetapi apabila kita berdiri di bawah matahari dan bayang-bayang kita panjangnya dua kali ganda daripada kita, maka itu bermakna masuk waktu Asar. Dan ini inilah antara yang kita kata guna secara ijtihad, ha, secara ijtihad. Jadi kalau kita guna ijtihad macam tu pun boleh, tak ada masalah. Ataupun yang ketiga taklid Taklid ni makna dia apa? Taklid ni mengikut. Ha, itu makna taklid daripada al-qiladah. Qiladah Kiladah ni tali, tali yang mengikat di leher sebenarnya. Al-qiladah. Tapi bila disebut perkataan taklid, taklid ni adalah perbuatan kita mengikut orang lain. Ha, itu taklid. Idza lam yumkin al-ilm al-yaqini aw al-ijtihad. Kalau seseorang itu dia tak boleh nak dapat ilmu yang yakin tentang masuk waktu solat ni. Ataupun dia tak boleh nak berijtihad bila masuknya waktu solat, kajahilin bi awqati salati wa dalailiha seperti dia tak tahu pun waktu salat tu bila fa immal alim maka dia mengikut kepada orang yang alim maknanya dia ikut kepada orang yang tahu dia tak tahu masuk waktu salat bila tapi ada orang yang tahu orang tu bagi tahu dia waktu salat zuhur dah masuk jadi dia taklid saja dia ikut jadi boleh kita kita kata boleh dan salat dia adalah adalah sah tapi macam zaman sekarang ini kita tak berhajat lagi dah nak tengok kepada bayang-bayang macam tuan-tuan sekarang ni solat zuhur tengok bayang-bayang tak? Tak ada pun tengok kita gitu tak? Kita bagi kita kita tengok kepada takwim solat contoh ataupun kita ada TV ni ada tulis uh, infografik berkenaan dengan waktu solat. Jadi ikut yang tu. Dan itulah yang digunakan ini ini ilmu falak hadirin sidang jemaah. Tentang takwim solat yang digunakan pakai di negara kita ini adalah berdasarkan kepada ilmu falak. Emo falak ni, dia wujud pada setiap jabatan mufti negeri di Malaysia. Setiap pejabat mufti atau jabatan mufti negeri kita, semua ada bahagian falak. Dan jakim pun ada unit falak di atas sendiri. Jadi mereka-mereka inilah yang menentukan anak bulan syawal dan menentukan anak bulan zulhijjah, nak menentukan raya haji, nak menentukan puasa bila, nak menentukan syawal, apa, raya bila, raya puasa bila. Ini dan takwim salat. Semua ini pun adalah di bawah bahagian falak bahagian falak jadi kita pun tengok kepada begitu maka kalau kita rujuk kepada situ saja pun mencukupi dan memadai tambahan zaman sekarang kita ada aplikasi telefon bimbit aplikasi telefon bimbit kita ni pun kita boleh tengok dan ketahui waktu solat maknanya dalam phone kita kita boleh dah uh, install lah aplikasi yang berkaitan solat ni terpulang lah tuan-tuan cenderung kepada apa-apa aplikasi Kadang-kadang aplikasi ni dia aplikasi yang bergabung. Maknanya dia aplikasi aplikasi Quran. Tapi dalam masa yang sama bukan Quran je dalam tu. Maknanya kita boleh tahu arah kiblat pun sama juga. Kita boleh tahu masuk waktu solat pun ada juga. Maknanya aplikasi yang dia menghimpunkan semua sekali. Tonton carilah dekat apa nama? Dekat App Store ke Play Store ke bergantunglah kepada handphone masing-masing lah. Saya kalau saya punya pelajar-pelajar hadirin dan hadirat bila saya suruh buka Quran, saya suruh buka Quran di handphone. Ha, macam tu. Maknanya kena install Quran dalam phone masing-masing. Siapa so, tuan-tuan percaya tak kadang, kadang bila kita tengok kepada handphone uh, pelajar-pelajar muda-muda ni semua handphone tu ada TikTok. Tapi tak ada Quran. Jadi janganlah kita ni sama juga. Maknanya sekejap lagi kita check pula yang ini ni Semua ada tiktok, Quran tak ada ha, Janganlah jadi macam tu ha, Jadi sepatutnya kalau Quran kena ada Aplikasi Quran, aplikasi nak menentu Masuk waktu solat, hadirin dan hadirat Dia kena ada juga Yang peliknya bila aplikasi tiktok Dia tak risau pula apa nama Tak cukup memori lah macam-macam Bila Quran lah tak cukup memori lah macam-macam alasan Dia tidak mau gitu, hadirin dan hadirat Jadi dalam tu pun boleh berpada dan yang paling mudah kita kata nak tahu masuk waktu solat ni kita dengar azan lah. Dengar azan tu adalah petanda masuknya waktu waktu solat. Ha, cuma kita kena tahu jugalah sebab azan ni memang azan subuh sama dengan azan maghrib. Ha, nanti ada orang dia waktu bulan Ramadan nanti azan zuhur dia kata sama macam azan maghrib. Dia kata dia buka puasa waktu zuhur. Dia kata sama je buka azan. Bukanlah maksudnya kena tengok kepada waktu yang betul jugalah. Kita puasa sampai maghrib bukan sampai zuhur. Ha, jadi kena tengok pada waktu. Jadi ini syarat sah salat. Dan kata penulis kitab hukmu salati man salla kharijal waqti. Hukum salat seseorang yang salat di luar waktu. Maknanya sama ada belum masuk waktu. Jadi kata penulis kitab idza tabayyana lil musalli apabila seseorang yang salat tu telah jelas anna salatahu qad waqa'at qabla dukhulil waqti Bahawasanya salat yang dia lakukan itu telah berlaku sebelum masuk waktu. Maknanya dia salat sebelum masuk waktu salat. Maka kata penulis kitab, tu'tabar batilah. Salatnya dikira batil. Batil ni maknanya batal. Salatnya dianggap sebagai batal. Wa tajibu i'adatuha wajib. diulang semula salat. Bila dah masuk waktu, kena salat balik. Sawa'un kana mu'tamidan ala ilmin aw ijtihadin aw taqlid. Sama ada dia sengaja Ataupun sama ada dia berpegang kepada ilmu Ataupun berisytihad atau taklid Maknanya dia mungkin taklid orang Tapi bila dia taklid orang, dia ikut orang Rupanya orang tu pun salah Maknanya dia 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 taklid kepada orang yang silap Waktu salat belum masuk Maka salat dia sah ke tak kalau dia dah tahu ha, Salat dia tidak sah Kalau dia tahu yang waktu belum masuk Salat itu adalah dikira sebagai Tidak sah dan sebenarnya inilah sebenarnya hujah Ibnu Ibnu Hazim. Mungkin tuan-tuan biasa dengar ada satu orang ulama namanya Abu Muhammad Ibnu Hazim Az-Zahiri Al-Andalusi. Dia ni adalah nak kata dia pengasas mazhab Zahiri pun bukan. Kalau tuan-tuan biasa dengar mazhab Zahiri. Yang kita biasa dengar mazhab apa? Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali. Tapi ada satu lagi mazhab yang agak masyhur juga iaitu mazhab Zahiri. Zahiri ini dia pengasas dia Daud Az-Zahiri. Tapi pengembang dia adalah Ibnu Hazim Az-Zahiri yang saya sebutkan tadi, Ibnu Hazmin Al-Andalusi Az-Zahiri. Al Dan Ibnu Hazim ni dia ulama yang meninggal pada tahun 456 Hijrah. Itu pada pertengahan kurun yang kelima Hijrah. Kenapa Ibn Hazim ni pandangan dia? Sebab dia ni adalah tokoh ulama yang besar sebenarnya. Tak kira kalau orang kritik dia ke orang berbeza pandangan dengan dia, tapi dia adalah tokoh ulama yang yang besar. Dia ada tulis sebuah kitab namanya Al-Muhalla, Al-Muhalla bil Athar nama tajuk kitab dia. Al-Muhalla bil Athar. Dan dalam kitab tu dia jelas tentang isu qada solat ni. Tentang isu qada solat. Di sisi dia tak ada solat qada. Di sisi Ibnu Hazim tak ada solat qada. Maknanya kalau seseorang itu contohnya dia dalam waktu solat ni, waktu Zuhur ni dia tak sembahyang Zuhur. Sampailah pukul lima petang dia tak semayang zuhur Maka adakah dia perlu kodak Di sisi Ibn Hazim tak Dia kata Apa yang awak buat dalam semayang tadi apa, Dalam waktu solat tadi apa awak buat apa Kenapa nak solat bila dah tamat waktu Dia kata begitu Dan hujahan dia dia bagi beginilah Dia kata Solat yang dilakukan sebelum masuk waktu Sah ke tidak Tak apa beza dengan solat yang dilakukan setelah tamat waktu? Bahkan di sisi dia tak sah juga. Sebab solat fardu ada waktu ke tak ada waktu? Solat waktu ada solat fardu ada waktu, iaitu dia ada waktu mula, dia ada waktu tamat. Jadi solat hanya boleh dilakukan dalam tempoh mula dan dalam tempoh tamat. Dia macam ada orang yang sampai ke garisan penamat sebelum wisil dimulakan. Orang tak suruh lari lagi dia dah lari dia dah sampai dah. Lepas tu dia kata saya menang. Betul ke tu? Dia ni gila ke apa? Sebab pertandingan belum bermula. Dia dah mengaku dia menang. Mana boleh macam tu? Dah ada orang orang lain semua dah selesai dia baru nak start. Kemudian dia kata oh saya lah pemenang sebab saya dah sampai ke garisan penamat. Dia mula selepas orang dah habis dah. Nak buat apa? Pertandingan tu dah habis dah. Orang pun tak kira kalau hang menang ke hang laju ke hang apa, apa nama mata masa terpantas ke orang kata pecah rekod dunia ke Orang tak peduli pun sebab waktu dah tamat Jadi itu yang cuba disampaikan oleh Ibn Hazim Dia kata kalau kita kata solat yang dilakukan sebelum masuk waktu tak sah Solat yang dilakukan selepas masuk waktu pun sama Sama juga tidak sah Dia kata begitu Hadirin dahajar. Jadi ini yang penting bagi kita Cuma tuan-tuan kena maklum Pandangan Ibnu Hazim ini adalah pandangan yang diselisihi oleh jumhur para ulama. Maknanya jumhur para ulama mereka mengatakan adanya solat qada. Adanya solat qada. Kenapa ada solat qada sebab ada dalil itu je. Ha, sebab ada dalil. Adapun solat sebelum masuk waktu memang tak ada dalil. Tapi solat selepas uh, masuk waktu ini ada dalilnya sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata mannama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha Sesiapa yang tertidur, siapa yang tertidur sehingga dia terlepas solat. Siapa yang tertidur sehingga dia terlepas solat. Contohnya solat subuh Contohnya dia tidur kan? Dia tidur-tidur, dia bangun tidur dah pukul 7. Dia bangun tidur pukul 7. Tapi sekarang ni pukul 7 masih subuh ke tak? Dia bangun pukul 7.50 dah contoh. 7.45 Kerana subuh lewat Jadi pukul 7 tu masih subuh lagi Jadi uh, Katalah dia bangun pukul 7.45 Dan ini dah waktu subuh dah tamat dah Maknanya matahari dah terbit Maknanya matahari terbit tu dalam pukul 7.27 something, something, something macam tu lah macam tu lah Jadi Ketika itu Dia dia teringat yang dia belum solat Subuh lagi Mereka dia pun ambil wudu Dia ambil wudu dan dia pun solat subuh Hakikatnya waktu subuh dah tamat waktu tu. Tapi itulah maksud hadis Nabi SAW alaihi wasallam. Yang Nabi kata man an salatin siapa yang tertidur sampai dia terlepas solat au nasiyaha ataupun dia terlalu sibuk sehingga dia terlupa solat falyusalliha idza zakaraha hendaklah dia ingat hendaklah dia mendirikan solat apabila dia teringat apabila dia teringat. Jadi maknanya untuk yang tu ada dalil. Cuma yang dalam mazhab Syafi'i ni mazhab Syafi'i kata solat sebelum masuk waktu yang tidak sah. Tapi selepas masuk waktu Maka salat adalah Adalah sah Cuma dikira sebagai kodok Dikira sebagai kodok Dan kodok ni dalam mazhab kita ni wajib Dalam mazhab kita kodok adalah Adalah wajib Sama ada seseorang itu meninggalkan salat Dengan sengaja menzali, Ataupun dia meninggalkan salat disebabkan terlupa Ataupun dia tertidur Yang ni pun wajib kodok Ini syarat yang ke yang kedua, syarat sah solat yang kedua mesti kita tahu waktu solat telah masuk tapi macam saya kata syarat ini hanya terpakai untuk solat lima waktu sahaja maknanya solat-solat sunat macam solat witeh tak payah nak tahu waktu bila pula ha, ni tidak ada waktu solat apa lagi, solat apa nama uh, taubat, solat hajat yang ni tak berhajat kepada syarat tu tapi kalau solat hajat, solat witir dia berhajat tak kepada suci, tubuh, badan, pakaian dan tempat solat daripada najis ha, yang tu dia, dia berhajat dan syarat yang ketiga kita nak masuk hadirin dan hadirat yang saya hormati adalah satrul aurah adalah satru al aurah. Satru ni maknanya tutup, aurat adalah aurat. Jadi syarat yang ketiga yang termasuk sebagai syarat sah salat adalah menutup aurat. Hadha huwa syartu salisu min syuruti sihati salati wala budda li ma'rifati hadha syarta min bayanil umuri taliyah. Ini adalah syarat yang ketiga daripada syarat-syarat sah salat dan hendaklah kita perlu mengetahui beberapa perkara-perkara penting yang berikut. Yang pertama, makna al-aurah. Apa maksud aurat? Dia kata aurat adalah kullu ma yajibu satru. Setiap anggota yang wajib ditutup. itu adalah aurat. Setiap anggota yang wajib ditutup. Au yahrumun nazar ilaih. ataupun setiap anggota yang haram untuk dilihat. Yang haram untuk dilihat. Apakah batasan aurat dalam salat? Hududul aurati fi salat. Batasan aurat di dalam salat. Bila kita sebut batasan aurat dalam salat, maknanya ada beza dengan batasan aurat di luar salat. Secara asasnya begitulah. Maknanya ini dalam salat. Hududuha bin nisbati lirajul. Batasan aurat bagi orang lelaki, di dalam salat ma baina surrati wa rukbah iaitu apa yang berada di antara pusat hingga lutut ma baina surrah wa rukbah apa yang terletak di antara pusat hingga lutut jadi ini adalah aurat kita maka wajib di ditutup sebab itu kalau nak ikut seseorang yang salat dengan memakai kain plekat sahaja contoh Baju tak pakai Kain pelekat sahaja dia pakai Maka dari sudut hukum Salat dia adalah sah Salat dia adalah sah Kerana dia dianggap menutup aurat dia Tapi dari sudut kesempurnaan Salat dia tidak sempurna hmm. Dari sudut kesempurnaan Salat dia tidak sempurna Dan kita ni berhajat kepada Kesempurnaan sebenarnya Fayajibu alla yabdu wa shay' minhu fi salah maka wajib untuk tidak terdedah sedikit pun daripadanya aurat tersebut di dalam solat jika terdedah maka solat kita batal tetapi adakah batal serta-merta kita kata tak dia bukannya batal serta-merta dia batal sekiranya terdedah dan tak ditutup serta-merta itu batal yang itu penting yang ini kaedah yang penting Contoh kalau ada satu orang lelaki dia solat aurat dia terdedah. Adakah solat dia batal? Belum batal lagi. Aurat dia terdedah. Solatnya belum batal semata aurat terdedah. Tapi aurat terdedah dan menyebab solat terbatal kalau dia tak cepat-cepat tutup. Ha, maknanya kalau dia cepat tutup maka sahlah solat dia. Tapi kalau dia biar saja, maka solat dia batal. Macam ada satu orang lelaki dia solat dia pakai t-shirt sebagai contoh. Kalau macam kita pakai baju uh, masuk dalam tak in hadirin sidang jemaah. Mungkin bila kita rokok, bila kita sujud mungkin tak ada isu sangat. Atau kalau kita pakai kurta lagi tak ada isu. Atau kita pakai jubah lagi lah tak ada isu. Dan masalah kadang, kadang orang kita dia pakai t-shirt lebih-lebih lagi lelaki ketika solat. T-shirt tu pula adalah lebih boleh diumpama t-shirt adik dia. Ha, t-shirt adik ni maksudnya apa? Baju kecil lah dia pakai. Patut dia pakai baju dia kan baju adik dia. Ha, jadi dia pakai baju adik dia contoh. Jadi pakai baju adik ni bila rokok atau sujud, maka akan ternampaklah macam-macam aurat dia terdedah. Tambahan bila dia sujud sebagai contoh, kita nampak lurah-lurah punggung dia. Hadirin dan hadirat. Jadi aurat dia terdedah. Patut bila aurat terdedah ni, kita kata dah salat. Tapi kata para ulama' Inqishaful aurah illam tustarhalan perkara yang membatalkan solat adalah terdedahnya aurat jika tak ditutup serta merta. Tapi kalau dia perasan yang aurat dia terdedah, dia cepat-cepat tutup, yang ini tak batal. Dia dia cepat tutup, yang ini tidak membatalkan solat. Ini contoh bila dia dah sedar dah aurat dia terdedah. Kemudian dia pun rasa oh, sedap sejuk-sejuk ni, dia pun biar aurat dia terdedah. Ha yang ini batal solat dia. Bila batal solat dia kena ulang balik solat tersebut. Dia kena ulang balik salat. Bukan ulang rakaat, tak. Ulang salat keseluruhannya. Karena salat tadi dianggap sebagai tidak tidak sah. Adapun wa hududuha bin nisbati lil mar'ah. Batasan aurat bagi orang perempuan di dalam salat. Kullu ma ada al wajah wal kafain. Seluruh tubuh kecuali muka dan dua tapak tangan. Seluruh tubuh kecuali dua kecuali muka dan dua tapak tangan. Dua tapak tangan ni yang zahir dan yang batin. Yang ni zahir ini batin. Maknanya kecuali ini dan muka. Dan muka ni dia ada batasan menegak dan dia ada batasan melintang. Batasan menegak, muka adalah daripada tempat tumbuhnya rambut ni sampai ke hujung dagu. Ini batasan muka yang menegak. Dan batasan yang melintang adalah daripada telinga ke telinga. Dan telinga ni kat bahagian dipanggil sebagai watadul uzun. Dia ada macam watak ni bukit. Jadi ini ada bukit ni, tepi ni Sampailah ke hujung sini Maka ini adalah batasan muka, had muka yang melintang Itu yang bila kita kata basuh basuh apa bas, Ambil wuduk kan wajib basuh muka Batasan tu keseluruhan Wajib di dibasuh Jadi indah hajarat jadi itulah kita kata yang bukan aurat orang perempuan. Jadi kalau ikutkan asalnya bahagian bawah ni adalah aurat dia lah. Maknanya bahagian yang leher ni tengkuk ni maka dia kena tutup semua sekali. Itu dikira aurat di dalam di dalam solat. Dalilnya adalah qala Allah taala khudzu zinatakum inda kulli masjid. Allah kata khudzu zinatakum ambillah perhiasan kamu inda kulli masjid setiap kali hadir ke masjid. Ibnu Abbas kata al muradu bihi siyaq fi solah yang dimaksudkan dengan zinah perhiasan adalah pakaian dalam solat. Pakaian itu pula adalah pakaian yang menutup apa? Pakaian yang menutup aurat. Adapun hududul aurati kharij as-salah, batasan aurat di luar salat. Ini dalam mazhab Syafi'i. Aurat orang lelaki hmm, dengan orang lelaki, aurat orang lelaki dengan orang lelaki adalah antara pusat hingga lutut juga. Tak kiralah adik-beradik dia ke ataupun orang luar. Maknanya kawan-kawan yang satu asrama dengan dia ke Satu pejabat dengan dia ke sekolah dengan dia ke Apa nama Itu adalah aurat dia Dan begitu juga aurat dia Dengan adik-beradik perempuan dia Ataupun dengan mak dia Ataupun dengan anak perempuan dia Dengan mahram dia lah Dalam bahasa yang mudah Maknanya kita orang lelaki Ada tak aurat dengan kita punya mahram Dengan mak kita Ada Apa dia Antara pusat hingga Hingga lutut Walaupun mak dia kata Dulu masa awak kecil-kecil Aku yang basuhkan berak Apa semua tak kira lah, dah besar tak boleh tengok Hadirin dan hadirat Saya yang kata, mak yang pakai pampers awak Dah besar tak boleh tengok juga Tak kira lah, dah, ada basuh pampers ke Tak pakai pampers ke tidak Jadi kita kata Aurat orang lelaki dengan Ibu dia atau Mahram dia, kakak dia ke apa ke ha, Yang ni adalah antara pusat hingga lutut Dalam bahasa mudah Aurat orang lelaki ni dengan siapa-siapa pun Antara pusat hingga hingga lutut Hadirin sinar jemaah itu asasnya lah. Amma inda an fa al-wajh wal kaffayn 'ala al-mu'tamad. Hmm, menarik pandangan ni. Dia kata adapun di sisi wanita ajnabi. Adapun di sisi wanita ajnabi. Wanita ajnabi ni adalah wanita-wanita bukan mahram. Maknanya selain mak dia, Selain kakak dia, selain adik perempuan dia Selain anak perempuan dia, selain mak saudara dia Selain daripada anak saudara dia yang perempuan Wanita ajnabiyah adalah wanita bukan mahram Fama adal wajah wal kafain alal mu'tamad Maknanya, aurat dia adalah Seluruh tubuh juga Kecuali muka dan dua tapak tangan Maksud dia apa? Maksud dia macam ni La yajuz, ini pandangan dalam mazhab syafi'i Pandangan yang mu'tamad dalam mazhab syafi'i sebagaimana kata penulis kitab dia kata la ya juzul nisa'il ajnabiyat tidak boleh bagi wanita-wanita ajnabi ay yanzurna ila ma ada wajh ar-rajul al-ajnabi wa kaffai tak boleh bagi wanita-wanita yang ajnabi untuk dia melihat kepada selain muka dan dua tapak tangan lelaki maknanya dia kalau berurusan dengan orang lelaki yang bukan mahram dia dia hanya boleh tengok muka dan dua tapak tangan je. Yang lain tak boleh tengok. Jangan dia kata nak tengok six pack boleh. Tak nah, dia. Dia dia bukan mahram. Nak tengok betih boleh, tak boleh juga. Walaupun betih lelaki asalnya bukan aurat, tapi kerana mereka ini bukan apa? Bukan mahram. Ini pandangan yang muktamad dalam mazhab mazhab Syafi'i. Fa in kana nazar bishahwah. Tapi kalaulah seorang wanita itu dia melihat wajah seorang lelaki Dengan syahwat Maknanya dia tengok muka orang tu Dia naik syahwat dia Haruma bin nisbati lil wajhi aydan Maka haram bagi orang perempuan ni Melihat wajah orang lelaki <coughs> Haram bagi orang perempuan ini Melihat wajah lelaki Dan ini berdalilkan firman Allah Qala Allah Ta'ala Berdasarkan ayat Quran Allah kata Wa kullil mu'minat Dan katalah kamu wahai Muhammad Kepada wanita-wanita yang beriman yaghududna min absarihin hendaklah mereka menundukkan pandangan-pandangan mereka wa yahfazna furujahun dan hendaklah mereka menjaga dan memelihara kemaluan-kemaluan mereka Hadis sebenarnya mazhab Syafi'i ini dia agak strict sikit eh, dalam isu aurat ni maknanya ialah memang asasnya aurat orang lelaki adalah antara pusat hingga lutut cuma dari sudut untuk diperhatikan oleh orang perempuan yang bukan mahram maka orang perempuan yang bukan mahram Bukan bermakna dia boleh suka-suka tengok dada orang lelaki Contoh Tidak Walaupun dia kata eh, tak apa tengok dada Dada bukan aurat Tidak dalam mazhab kita ni tak boleh Maknanya untuk orang perempuan yang ajnabiyah Melihat kepada dada orang lelaki Kerana keseluruhan tubuh orang lelaki Tak boleh ditengok Kecuali muka dan dua tapak Tangan sahaja bagi wanita yang ajnabiyah Ni tujuan tak lain tak bukan nak menjaga mata lah Nak menjaga pandangan Jadi boleh tengok muka dan boleh tengok dua tapak tangan je tapi kalau tengok muka pun naik syahwat ni kata Allah segak sungguh lah lelaki ni contoh. Allah kacak sungguh dia kata. Kalau dia naik nafsu bila tengok muka satu orang lelaki tu, yang ni boleh jadi haram. Ni pandangan tu boleh jadi haram. Dan disebutkan tengok muka je lah dengan syahwat. Tak disebutkan tengok dua tapak tangan. Tengok tapak tangan pun naik syahwat pelik juga. Ha, tapi sekiranya berlaku tak boleh juga hadirin dah hadirat. Gitu. Tapi muka lah lebih, lebih yang dimaksudkan di sini adalah muka. Kemudian kita nak tengok had batasan orang perempuan pula. Batasan aurat orang perempuan. Wa hududu auratil mar'ah dan batasan aurat bagi seorang perempuan adalah ain dan nisa'il muslimat. Aurat dia sesama orang, perempuan yang lain. Yang Islam lah. Yang beragama Islam. Ma baina suratihah wa Antara pusat ke lutut juga. Ni yang berlaku ialah asrama perempuan sebagai contoh. Ataupun, ialah tak asrama pun dalam uh, katalah di tempat kerja kita ada satu bilik persalinan ataupun tandas perempuan sahaja di situ. Jadi kalau orang perempuan sesama orang perempuan dia dengan kawan dia sebagai contoh. Takkan dalam tandas dia pun nak pakai purdah juga. Contoh dengan dia dengan dengan kawan-kawan satu satu perempuan satu office dengan dia. Jadi tidak aurat mereka di asrama ke di mana-mana tempat sesama orang perempuan adalah antara pusat hingga lutut juga. Antara pusat hingga hingga lutut. Cuma dalam mazhab syafi'i dia bezakan antara perempuan orang Islam dengan perempuan bukan Islam. Maknanya amma indan nisa'il kafirat. Ada pun aurat orang perempuan dengan wanita-wanita yang kafir. Fama ada alladhi yadhar minha li daruratil qiyam ila amal ma ka, ma ka khidmatil bait wa nahwi. Aurat dia bukan seluruh tubuh tak. Aurat dia adalah kecuali apa-apa yang perlu dizahirkan sahaja bila ada urusan kerja-kerja rumah. Contoh, urusan kerja-kerja rumah. Macam bila dia duduklah rumah kan. Dia, mungkin dia tak pakai stokin. Nak buat urusan rumah. Ha, jadi, yang tu tak ada masalah. Kemudian, mungkin dia perlu pakai baju lengan pendek. Ha, yang tu pun tak ada masalah. Tapi, bukanlah antara pusat yang gelutut. Cuma, diberi keringanan sikit. Bukanlah seluruh tubuh. Ha, tapi, diberi keringanan. Maknanya, aurat dia adalah aurat orang perempuan. Apabila dia duduk di rumah, nak buat urusan-urusan kerja rumah. Ha, macam mana pakaian dia begitu. Ha, jadi itu aurat dia dengan orang yang yang kafir. Walaupun isu ni sebenarnya berlaku khilaf. Sebahagian ulama kata aurat dia dengan orang kafir yang perempuan sama aja dengan aurat yang orang, orang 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 Islam yang lain. Wanita wanita muslimah yang lain. Tapi kalau saya secara peribadi saya kata begini, hadirin dan hadirat. Boleh untuk wanita muslimah untuk uh, urusan aurat dia dengan orang perempuan dia dedahkan bahagian tubuhnya bahagian-bahagian yang dia tidak risau fitnah berlaku kepada diri dia. Contohnya begini, kadang katalah kalau ada orang yang bukan Islam yang perempuan ni contoh bila kita duduk satu asrama dengan dia ke ataupun duduk satu bilik dengan dia ke apa semua dia tengok dah kita punya orang kata fizikal tubuh. Kemudian sekali lagi dia pergi keluar, dia pula pergi cerita pula kepada kawan-kawan lelaki yang lain. Dia kata, dah tengok dah kawan kita ni. Dia punya bentuk tubuhnya adalah sembilan sekian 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 sekian. Dia bagi tahu pula ciri-ciri tubuh orang tu kat sini. Jadi pinggang dia saiz begini, satgi dia punya pinggul saiz begini, satgi dia punya macam-macam. Yang ini, yang ini kita kata tak dibenarkan. Maknanya dia kena dia kena tutup pada itu. Kerana wanita muslimah asasnya kita tahu dia akan saling menjaga maruah dan kehormatan diri sesama orang-orang Islam yang lain. Hadirin dah hadir. Itu asasnya begitulah. Dan uh, yang berikutnya aurat orang perempuan juga yang disebut di sini wa amma inda mahari milaha. Aurat orang perempuan dengan lelaki-lelaki yang merupakan mahram dia. Contoh ada satu orang perempuan, apa aurat dia dengan ayah dia? Ayah dia mahram dia. Apa aurat dia dengan datuk dia? Maknanya ayah kepada ayah dia. Mahram dia. Apa aurat dia dengan adik-beradik lelaki dia? Mahram dia. Apa aurat dia dengan bapa saudara dia? Mahram juga. Tak kira lah bapa saudara adik-beradik ayah ke bapa saudara adik-beradik mak ke semua mahram. Dan apakah aurat dia dengan anak lelaki dia? Mahram dia. Apa aurat dia dengan cucu lelaki dia? Mahram dia. Apa aurat dia dengan anak saudara lelaki dia? Tak kira lah anak lelaki kakak dia ke, anak lelaki abang dia ke, anak lelaki adik dia ke. Semua tu adalah mahram dia. Anak saudara adalah mahram. Jadi apa batasan aurat dia dengan lelaki-lelaki tersebut? Maka dia kata di sini, fama baina surrati wa rukbah. Fama surrah wa rukbah. Apa-apa yang berada di antara pusat hingga lutut. Itu je aurat kita ni dengan uh, itu sahaja aurat orang perempuan dengan lelaki mahram dia. Maknanya kalau kita dengan adik-beradik perempuan kita Aurat dia dengan kita Orang lelaki Hanyalah antara pusat hingga lutut saja, Antara pusat hingga lutut Ay fayajuzulaha hmm. Maka dibolehkan bagi seorang perempuan itu Antubdiya sa'ira atrafi jismiha amamhum Untuk dia mendedahkan keseluruhan anggota tubuhnya di hadapan mahram dia Bishartin dengan syarat Aminal <tip> fitnah aman daripada fitnah dengan syarat aman daripada fitnah kalau tak aman daripada fitnah maka fala yajuzu zalika ايضا maknanya tak boleh juga ha, maknanya sebab tu kita kenapa kita kata dengan mahram sebab orang kata mahram ni orang yang paling kita selalu jumpa adik beradik anak beranak hari-hari kita nak berurusan kalau kita agama kita nak mengikat oh, awak dengan mahram awak pun awak kena tutup keseluruhan tubuh jadi kesian jadi susah Agama kita bukan terbina atas menyusahkan Agama kita terbina atas memudahkan Inna dina yusrun Agama ini mudah Tapi macam, tapi agama kita tu lah Bila agama kita bagi keringanan Agama kita nak supaya kita boleh jaga daripada fitnah Boleh jaga daripada fitnah Kalau berlaku fitnah Maka haram juga hukum dia Hadirin sidang jemaah untuk didedahkan nah, Itu dengan adik-beradik atau dengan mahram Atau dengan ayah ke dengan anak ke hadirin dan hadirat wa amma adapun ain dar rijalil ajanib adapun aurat orang perempuan di depan lelaki-lelaki ajnabi ha ni lelaki-lelaki ajnabi fa jami'uha aurah keseluruhan tubuh badan dia adalah aurat ini pandangan mazhab syafi'i keseluruhan tubuh badan dia adalah aurat Maksud keseluruhan tubuh badan tu, muka termasuk tak? Ha? Tak termasuk sebenarnya. Yang tak termasuk tu dalam solat je. Padanya aurat orang perempuan dalam solat adalah seluruh tubuh kecuali muka dan dua tapak tangan. Tapi aurat orang perempuan di luar solat bila berdepan dengan ada wanita dengan lelaki ajnabi adalah seluruh tubuh, tak ada kecuali. Ini pandangan dalam madhab Syafi'i. Sebab itu sebenarnya hadirin dan hadirat Dalam isu aurat ini Mazhab syafi'i dia agak strict, dia agak tegas Macam kita tengok beberapa pandangan tadi Untuk kalau yang dengan Aji Nabi <tuh> Dengan orang <tuh> <tuh> ha? Keseluruhan tubuh kecuali muka dan dua Tapak tangan, maknanya itu mewajibkan niqab sebenarnya Mewajibkan niqab dan mewajibkan Purdah kecuali muka dan dua tapak tangan tu hanyalah merujuk kepada dalam salat. Tapi di luar salat asasnya macam tu. Cuma adakah pandangan ni dalam mazhab Syafi'i tak berlaku khilaf? Kita kata berlaku juga khilaf. Ha, maknanya ini memang salah satu pandangan yang disebutkan di luar dengan ajaran Nabi. Kita kata adalah uh, seluruh tubuh. Tapi kalau tuan-tuan tengok di keliling kita ni, Orang perempuan dia tu ada orang orang Malaysia kita ini, wanita-wanita kita ada pakai pakai purdah ke majoritinya? Rasanya majoriti tak pakai purdah tu atau tak ataupun tak pakai nikah? Jadi adakah ini bukan bermazhab Syafi'i? Tak, sebenarnya ini pun sebenarnya salah satu pandangan dalam mazhab Syafi'i juga. Jadi maknanya ada pandangan yang kedua dalam mazhab kita ini. Aurat orang perempuan dalam solat adalah sama dengan aurat orang perempuan di luar solat apabila dia berdepan dengan orang yang bukan mahramnya. Maknanya sama juga lah seluruh tubuh kecuali muka dan dua tapak tangan. Nah, jadi pandangan ni yang saya tengok diamalkan oleh masyarakat kita lah orang-orang perempuan kita. Pandangan inilah yang yang diamalkan. Bahkan bagi saya pandangan ni lebih meraihkan uruf masyarakat kita. Sebab masyarakat kita ni dia ada banyak keperluan untuk wajah dilihat. Macam sekarang ni kita banyak berhajat kepada orang kata apa identification. Proses pengecaman dan pengenalan diri. Betul tak? Hadirin dan hadirat. Kalau macam kita wajibkan contohnya pemakaian nikab dan purdah ke apa semua ni dia akan banyak kesulitan pada isu-isu nanti urusan-urusan pasport ke urusan-urusan polis nak nak tahan kat tepi jalan ke apa nama urusan kelas pembelajaran dan pengajian. Kalau saya sendiri pun kalau pelajar-pelajar saya pakai purdah ke saya nak temu duga ke apa ke benda ke, tak yang nak tahu orang lain, nama orang lain. Itu yang jadi susah kita pula. Lagi dia dia duk temu duga temu duga. Kita tengok dalam ni rupanya ada datang orang lain. Ha, jadi sebab itu dia akan akan timbul sedikit kesulitan hadirin dan hadirat. Dan dikatakan di sini kama la yajuzu lahum ay yanzuru ilaiha in in kashafat shay'an min dhalik. Sebagaimana tidak boleh bagi orang lelaki untuk melihat kepada orang perempuan Sekiranya dia mendedahkan anggota-anggota tubuh dia. Dalil pun sama, kullil mu'minina yaruddu min absarihim wa yahfazhu furujahum. Katakanlah wahai Muhammad kepada lelaki-lelaki beriman untuk mereka jaga pandangan mereka dan jaga kemaluan mereka. Maknanya mereka tunduk pandangan mereka dan jaga kemaluan mereka. Ayat ni siap sama dengan ayat kepada orang perempuan. Sebab itulah orang lelaki wajib tutup aurat sama seperti orang perempuan tutup aurat. Maknanya sama seperti orang perempuan wajib tutup aurat. Dan orang lelaki wajib menjaga pandangan, sama seperti orang perempuan pun wajib menjaga pandangan juga. Ha, itu. Sebab nanti orang kita ni dia akan anggap oh agama ni bias. Agama ni hanya mengekang orang perempuan. Siapa kata macam tu? Bila kita bila kita apa nama? So orang perempuan kena tutup aurat. Contoh kan? Dia kata orang oh, tu yang laki-laki tak nak tegur. La ilaha illallah. Bila kita kata orang perempuan kena tutup aurat, takkan kita kata orang lelaki silalah dedak aurat. Takkan kita kata macam tu, tak logik. Bila kita kata orang perempuan kena tutup aurat, kita pun kata juga orang lelaki kena tutup aurat. Bila kita kata orang lelaki kena jaga pandangan, kita pun kata juga orang perempuan kena jaga pandangan. Kedua-dua pihak kena main peranan ni. Maknanya menjaga pandangan dan menutup aurat adalah kewajipan bersama. Tak kira mana-mana jantina pun. Tak kira lah jantina yang baru-baru wujud ke apa ke, yang tadi ikut kepada jantina asal dia juga. Ha, kena kena menjaga menjaga aurat. Hadirin dah ada. Tapi ada diberikan beberapa keadaan yang menyebutkan di sini. Keadaan yang mana kita boleh mendedahkan aurat. Dan saya nak tutup dengan perbahasan ni dan boleh kita melihat ke arah aurat seseorang. Tapi keadaan ni adalah keadaan-keadaan berlaku padanya keuzuran dan berlaku kepadanya keperluan. Yang pertama, indal khitbati li ajli nikah. Ketika kita nak meminang seseorang, ketika kita nak meminang seseorang. Maknanya meminang seorang perempuanlah. Dengan tujuan untuk berkahwin dengan dia fayajuzun nadhar ila alwajhi walkaffain maka boleh untuk kita memandang melihat kepada muka dan dua tapak tangan dia je. tengok kepada muka dan dua tapak tangan je tak boleh lebih-lebih daripada itu maknanya kalau nak meminang menikah boleh tengok pada muka dan dua tapak tangan nah, ini diberikan uh, keringanan untuk kita tengok wasaya ti fi babin nikah dan perbahasan ni akan datang dia punya lanjutan uh, dia punya perbahasannya dalam bab nikah nanti yang kedua, nazarul syahadah awil muamalah. Boleh bagi seorang lelaki memandang seorang perempuan yang bukan mahram dia dengan tujuan untuk syahadah. Syahadah ni proses penyaksian. Sama juga penyaksian ni macam pengecaman. Ini macam kalau orang kata yang jaga sempadan sempadan negara sebagai contoh, pihak immigration sebagai contoh, dia nak tengok orang ni, nak tengok orang ni, boleh tak dia tengok? Kita kata boleh ataupun menjadi saksi dalam kes-kes mahkamah. Boleh boleh kita tengok wajah dia. Awil muamalah atau dalam urusan muamalat. Urusan muamalat ni asalnya adalah urusan jual beli sebenarnya. Dalam urusan muamalah merujuk kepada urusan jual beli. Dan yang ketiga, boleh kita melihat kepada aurat seseorang itu min ajli tatbibi wal mudawah dengan tujuan untuk proses rawatan dan berubat proses merawat dan mengobat. Maka boleh untuk kita mendedahkan aurat dan melihat kepadanya dengan kadar yang perlu sahaja. Dengan kadar yang perlu. Ini macam contoh ada orang lelaki dewasa ni dia belum khatan lagi contoh. Jadi dia pun baru nak khatan dengan doktor. Doktor tu pula lelaki juga. Kalau ikut ke aurat sama juga antara pusat yang gelutut. Tapi boleh tak doktor tu melihat aurat dia? Untuk uh, melakukan proses khatan Kita kata boleh Kalau doktor pejam mata pula Takutlah boleh dipotongnya nanti ha, Jadi sebab itu kita kata Boleh dengan kadar hajat Ada kadar yang perlu saja, Lebih kadar hajat Dan banyak lagi proses-proses lain Contoh kalau proses uh, berbekam Kalau dia nak bekam Mungkin dia kata kena bekam ke bahagian paha juga Dan paha lelaki aurat Sebagai contoh tapi doktor bukan doktor lah pengamat apa nama istilah dia macam apa kata dia orang yang buat bekam lah contohnya kan. Tak tahu lah apa istilah dia pengamal terapi ke apa ke. Ha, tapi katalah dia sebab kalau dia nak bekam di sebalik tuala macam mana gayanya? Yang mana letak tuala dia bekam atas tuala mana mau. Ha, jadi dia boleh dikira dengan kadar keperluan. Faham boleh faham tuan Boleh faham boleh boleh dengan kadar keperluan. Macam itu juga kalau dia buat apa lagi? Apa nama? dia buat apa nama urutan batat uh, urutan badan sebagai contoh hadirin dan hadirat. Jadi kalau dia nak buat mungkin ada keperluan untuk dia urut tapi bukan semestinya dia memandang tapi kalau perlu boleh tengok kepada kadar yang yang perlu sahaja. Dan begitu juga perubatan-perubatan kita ni sebagai contoh macam doktor-doktor yang perempuan atau yang lelaki dia nak menyambut kelahiran bayi dilahir oleh orang perempuan. Uh, jadi aurat terdedah dah ini sidang jemaah tapi dia hanya tengok kepada kadar yang yang perlu saja bukanlah dia kata oh siapa yang pregnant semua jangan pakai pakaian apa pun tak dia tak adalah macam tu dia kena tutup juga dan dia hanya buka kepada bahagian yang perlu saja untuk untuk deliver baby hadir ini sidang jemaah jadi dalam proses-proses bekam ni boleh uh, saya minta maaf proses-proses perubatan ni dia boleh maknanya kalau kita nak merawat nak mengubat boleh dilihat kepada aurat pesakit. Dan ini ada tak dalil dia? Kita kata ada dalil dia. Anna Ummu Salamah radhiyallahu anha ista'zanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hijama. Ummu Salamah Ummu Salamah ni isteri Nabi Sallallahu SAW. Dia pernah minta izin kepada Nabi untuk dia berbekam. Ha, maknanya isteri Nabi pernah minta izin kepada Nabi untuk dia berbekam. Fa'amara Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Taibah ayyah jumaha. Maka Nabi memerintahkan menyuruh kepada Abu Taibah untuk melakukan bekam kepada Ummu Salamah, kepada isteri Nabi. Tapi jangan salah faham, tuan-tuan. Abu Taibah adalah mahram kepada Ummu Salamah. Walaupun tak disebutkan di sini, tapi kita kena tahu ini maklumat penting tuan-tuan. Abu Taibah tadi yang yang Nabi benarkan untuk dia buat bekam tu, dia adalah mahram kepada Ummu Salamah. Jadi bila dia mahram tak ada isu lah. Cuma still aurat antara mahram ada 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 apa? Ada batasan juga sesama mahram. Cuma dibenarkan oleh Nabi SAW alaihi wasallam. Maknanya bukanlah lelaki itu lelaki ajnabi, dia lelaki yang ada hubungan darah daging dengan uh, umur Ummu Salamah. Tetapi kalau untuk macam proses tadi berbekam tadi kan. Boleh tak mereka berdua-duaan saja antara lelaki dan perempuan? Kita kata tak boleh. Maka dikata di sini wa yushtaratu zalika biwujudi mahram. Disyaratkan dalam proses berubat dan merawat ni kena ada mahram atau kena ada suami. Wa alla tujad imra'ah tu alijuha. Dan disyaratkan juga rawatan tu tak ada orang perempuan lain yang boleh buat. Kalau ada orang perempuan lain yang boleh buat, maka dahulu kepada orang lelaki ke membuat. Macam yang nak menyambut uh, bayi yang baru dilahirkan ni. Doktor lelaki ke doktor perempuan yang paling utama sambut? Mesti ada ya, doktor perempuan Tapi kalau dah, dah, dah tak ada doktor perempuan Barulah daripada doktor lelaki Dan diberikan keringanan uh, Pendedahan aurat ni Itu pun pada kadar yang Yang perlu sahaja Wa iza wajadal muslim awil muslimah La yu'dal ila ghairihima tapi kalau adanya doktor atau pakar perubatan yang beragama Islam, maka tak boleh cari kepada yang bukan beragama Islam. Mana kekalkan yang beragama Islam. Untuk menguruskan urusan-urusan rawatan dan perubatan hadirin dan hadirat. Jadi selesai perbahasan kita pada tengah hari ini. Saya minta maaf ada salah dan silap terkasa bahasa dan uh, nampaknya tidak ada soalan ditanyakan. Memadai sekarang itu aku qauli hadza astaghfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.